luka. Yeah, ay, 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 ang kapa. Hirap ka. Kalan di, nakira mo di kacho, mungkin kasiya. Ito na di, di halong si mga flat pa niya, di kacho mama niya. Wala dati sa alin. Dari spirit betul ini orangnya. Betul ini orangnya. Dateng bayi ini mungkin. Dateng bayi. Macam ada punyan. Anak nak kesian. Kenapa?